Ada? Cik B. Apa Cik B? Apa Cik B? Cik B nak mama bayar. Apa? Tak nak mama bayar duit, pakai duit mama. Mama pakai duit ni pun. Oh. Apa tu? Duit saya mesti. Oh. Oh. Kita nak mama pakai duit mama. Gaji Cik B dapat. Eh? Duit tak sebab backing. Okey. Sale Cik B bagi tadi. Sale dia dapat lebih Cik kasi mama. Berapa Cik B nak, Cik B nak bagi berapa? Aku Cik tak tahu lah. Mama. Siapa dia tadi ni? Stoki daripada Singapura. Orang Singapura ada di sini. Pucat saya KB, jangan main-main. Ni duit Singapura dollar. Singapura dollar. Ada tulis kat sini. Singapura dollar 16. Tak tahu. Cik B bagi duit apa main sini Cik B? Jangan main-main Cik B. Tak main-main. Mama bayar je pakai duit Cik B pun sale. Sale bila ni? Sale pagi tadi ya. Sale pagi tadi saja daripada Singapura punya stokis. Okey. Jangan buat mama kenali Cik B. Hari ini dia tak sempat kita buat back in lagi. Ayolah buat mari sini. Kenapa duit Singapura dollar? Dia tak sempat buat tu. Oh dia daripada mana? Tu Cik B suruh bayar. Berit. Cik B ni orang kena alih lah. Okey, ini 16,000 US dollar. US in dollar. Ini sale berapa Pak Izzah? Semua sekali berapa? Berapa ni? 100,000. Sale pagi ni? 100,000. Ini 28. Dah tukar? Tak tukar lagi. Sing dollar berapa? Berapa sing dollar? Berapa sing dollar ada dalam ni? Okey. Alright. 16 Cik B. 16. 16 Cik B. Mama pucat Cik B betul ni Cik B ni nama jadi lahir. Maknanya Cik B nak bayar lagu mana cakap? Bayar. Cik B nak bayar ke apa ni? Bayar untuk mama bayar dia lah. Bayar. Oh, maknanya Acik cakap molek, Cik B jangan buat mama confused. Bangun, cakap molek. Cakap molek, Cik B. Cakap duduk sini, masih ni kat mama. Aku kena alih ni, main jadi kerja lain. Okey. Untuk mama, ha? Bayar. Ha? Bayar dia lah. Mama kan ada duit dah. Tak apa lah, duit ni sale lebih. Cik B punya sale. Cik B punya sale. Hari ni kurang, mesti dapat lagi. Wah. Maknanya sekarang ni Cik B tak nak mama guna duit mama? Mama jangan guna duit mama. Okay. Cik B aku cakap malu Cik B? Mama jangan guna duit mama. Apa tu? Guna duit saya mesti Cik B tadi. Okey. Lebih ni sipel lah dia mama sipel ke Cik B? Kalau lebih mama bagi balik lah. Okey. Bagi balik Cik B. Lebih lah Cik B. Lebih lah anak bayar tu tak. Cik B ni buat kenali mama. So ada apa-apa lagi yang anak